Shandra and Shamanthi. Persembahan dalam nyanyian ini tak sama dengan persembahan untuk kami sama-samalah kan belajar untuk share. Tak sama dengan persembahan yang mana dia pernah buat kalau bukan nyanyian. Ini persembahan atau persembahan lain. Jadi kena faham. Dia ibarat macam satu persembahan musical theater. Itu dia bukan hanya nyanyian menjadi satu taruhan yang utama, tetapi kita nak tengok kreativiti pasangan macam mana dia tampil setiap minggu dengan tema yang dipilih, macam mana dia design persembahan dia di atas pentas untuk kita mencari seorang performer. Baliklah. Abang dah pandai dah. Balik. Mami, macam tadi Mami kata persembahan yang bagus, janji boleh buat Mami gelak kan. Adakah elemen komedi itu juga diperlukan dalam persembahan? Bukan. Kalau Mami ketawa tu, kalau ada yang boleh buat gelak, boleh. Bukan setiap minggu ini, bukan program awak. Jadi, boleh aja buat Mami tersenyum lah maksud Mami tu. Mami artis nak goyangkan. Sebab dia orang dah pandai menyanyi. Tapi apa yang boleh dia orang buat lagi selain daripada menyanyi?